Salam NHA channel di sini kepada yang telah subscribe. Terima kasih dan kepada tangga channel ini bantu saya dengan tekan butang subscribe dan tekan butang lonceng untuk notifikasi anda. Okey, sebelum tu jom kita mulakan dengan intro terlebih dulu. Let's go. So, selamat kembali ke NHA channel. So, hari ni saya nak katakan buat vlog ataupun hanya bercakap-cakap sahaja berkaitan dengan satu iaitu inisiatif daripada Bintulu Development Authority ataupun Lembaga Kemajuan Bintulu lah yang ada dekat Bintulu. So, ni adalah berkaitan dengan kempen pengumpulan buangan elektrik dan elektronik BEE. So, yang ni dia berdekatan dengan parkir di perkarangan Dewan Suara, kawasan Dewan Suara. So dekat sana ada satu kemah putih yang besar lah. So dekat sana ramai yang mengambil barang untuk diletakkan di sana untuk ditukar kepada wang ringgit. So saya akan bacakan sekejap lagi. So anda tengok apa barang yang saya ada untuk jual ataupun sebagai pertukaran kepada wang ringgit, barang yang rosak lah. Let's go. So, ini yang kita akan pergi ke Dewan Suara untuk jual barang-barang elektrik yang tak berfungsi ataupun tak digunakan. Okey, contoh ni macam untuk anak-anak punya. Okey, telefon dan sebagainya dekat dalam ni. Okey. So, kita akan pergi ke tempat untuk menjual, iaitu anjuran Bintulu Development Authority BDA di Dewan Suara. Let's go. Okay, so apa yang saya nak ceritakan tentang tadi ialah berkaitan dengan kempen pengumpulan buangan elektrik dan elektronik BEE. So, dia punya tarikh adalah 16 dan 17 Julai 2022, Sabtu hari ini dan esok Ahad. So, ada 2 hari sahaja, masa 8.30 hingga 4.30 petang. So, dia punya tempat, kawasan parkir Dewan Suara Bintulu. So, barang tadi, barang rosak, barang yang tak boleh diguna pakai lagi ataupun mungkin sebagai orang kata, rumah anda yang banyak barang yang tak guna kan. Orang kata, inilah tempat nyamuk Aedes, tempat binatang berbisa membiak dan sebagainya. Better anda jual walaupun tak seberapa banyak, at least anda boleh clearkan barang-barang anda ataupun mengisi masa lapang anda untuk mendapatkan walaupun sedikit sahajalah. So yang ini tadi dia boleh tukar kepada wang ringgit. Dia jenis EWAS, nama dia EWAS ataupun B. Okey, dia boleh, kita boleh jual televisyen, penyaman udara, telefon bimbit, projektor, peralatan elektrik kecil isi rumah, mesin basuh, komputer, peti sejuk dan kamera. So, nanti saya akan letakkan dia punya poster lah dekat gambar ni. Okay, so jom kita pergi ke sana. Let's go. So, seperti yang anda nampak tadi, saya pun dah tukar barang-barang yang tak guna, handphone sahaja yang saya ada dekat rumah saya ketika ini. Handphone yang dah lama tak pakai, memang rosak dan memang barai, orang kata dah anak yang dah selalu pinjam tu, dia dah macam selalu tercampak ataupun terjatuh, dia ada crack dan sebagainya. Ada 6 smartphone yang rosak dan 1 tape
So harga dia saya dah letakkan tadi dalam dia punya poster. So saya dapat dalam RM23. Bolehlah untuk buat belanja anak ataupun belanja makan hujung minggu bersama anak-anak. Okay, so sebenarnya anda mempunyai barang-barang yang tak guna, barang-barang rosak, anda boleh pergi di Dewan Suara Kawasan Parkir pada 16 dan 17 hari ini, hari Sabtu dan Ahad. Okay, 8.30 sampai 4.30 petang lah. So, jangan buang masa, cepat cek barang anda, collect barang anda dan hantar ke sana sendiri. Okay, selagi masa lagi adalah untuk anda menjual pun sedikit. So, kita boleh clear barang kita dekat rumah. Okay, sampai di sini saja untuk video kali ini. Jangan lupa support NHA Channel, subscribe NHA Channel. Sehingga kita menjadi pada next video. Tengok kan, subscribe. Assalamualaikum.